Bab 7. Selepas itu, Yesus pergi berjalan di Galilea. Dia tidak pergi ke daerah Yudea karena orang Yahudi di situ berniat hendak membunuhnya. Ketika itu, perayaan orang Yahudi, yaitu perayaan Pondok Daun, hampir tiba. Oleh itu, saudara-saudara Yesus berkata kepadanya, "Beredarlah dari sini ke Yudea, supaya murid-muridmu dapat melihat perbuatanmu. Orang tidak menyembunyikan perbuatannya kalau ingin menjadi ternama. Karena kamu sudah melakukan perkara-perkara ini, biarlah dirimu dikenal orang di dunia." Saudara-saudara Yesus sendiri tidak percaya kepadanya. Lalu Yesus berkata kepada mereka, "Saatku belum sampai lagi. Saatmu bila-bila sahaja. Dunia ini tiada sebab untuk membencimu. Tetapi dunia membenciku kerana aku memberikan kesaksian tentangnya bahwa kerjanya durjana. Pergilah menyambut perayaan itu. Aku tidak pergi kerana saatku belum sampai sepenuhnya." Setelah berkata demikian, Yesus tetap tinggal di Galilea. Apabila saudara-saudaranya telah bertolak untuk menghadiri perayaan itu, Yesus pun pergi juga secara diam-diam. Pada masa perayaan itu, orang Yahudi mencari Yesus. Mereka bertanya, "Di manakah dia?" orang ramai berbisik-bisik tentangnya. Ada yang berkata, "Dia seorang yang baik." ada pula yang berkata, "Tidak, dia membawa ajaran sesat." tetapi semuanya tidak berani bercakap secara terbuka tentang Yesus karena takut akan orang Yahudi. Pada pertengahan masa perayaan itu, Yesus masuk ke bait suci lalu mengajar. Orang Yahudi tercengang mendengar kata-katanya lalu berkata, "Bagaimanakah orang ini begitu berpengetahuan walaupun tidak dididik?" Lalu Yesus menjawab, Apa ku ajarkan bukanlah ajaranku, tetapi ajaran Dia yang mengutusku. Orang yang mahu melaksanakan kehendak Allah akan tahu sama ada ajaran ini datang daripada diriku atau daripada Allah. Seseorang yang bercakap atas namanya sendiri mencari kemuliaan bagi dirinya. Sebaliknya, seseorang yang mencari kemuliaan bagi Dia yang mengutusnya adalah jujur dan bersih daripada sebarang kepalsuan. Tidakkah Musa menyampaikan hukum Taurat kepadamu, tetapi tiada seorang pun antara kamu yang melaksanakan hukum Taurat itu? Mengapakah kamu hendak membunuhku? orang ramai menjawab, "Kamu dirasuk roh iblis. Siapa pula yang hendak membunuhmu?" Yesus berkata kepada mereka, Aku melakukan satu mukjizat, lalu kamu semua berasa takjub. Musa telah memberimu peraturan bersunat. Oleh itu, pada hari Sabat pun kamu hendak menyunatkan anak lelakimu. Sebenarnya peraturan bersunat itu bukanlah bermula daripada Musa, tetapi daripada nenek moyangmu sebelumnya. Kiranya seorang anak lelaki boleh disunatkan pada hari Sabat kerana tidak mahu melanggar hukum Musa. Mengapakah kamu marah kepadaku kerana menyembuhkan seluruh tubuh seseorang pada hari Sabat? Janganlah hakimi seseorang berdasarkan apa yang dilihat. Hakimilah dengan adil. Sebilangan penduduk Yerusalem berkata, "Bukankah orang ini yang dicari oleh mereka untuk dibunuh? Lihatlah, dia bercakap di hadapan orang ramai, tetapi mereka diam sahaja. Adakah para pemerintah itu benar-benar tahu bahwa dia Kristus?" Orang ini kita tahu tempat asalnya. Tetapi apabila Kristus datang, tiada siapa yang tahu akan tempat asalnya. Ketika Yesus mengajar di bait suci, dia berseru dengan suara lantang, Kamu tentu mengenal siapa aku dan di mana tempat asalku. Aku datang bukanlah dengan kehendakku sendiri. Dia yang mengutusku dapat dipercayai, tetapi kamu tidak mengenalnya. Aku mengenalnya, kerana dialah yang mengutusku dan aku datang daripadanya. Selepas itu, mereka coba menangkap Yesus. Tetapi tiada seorang pun memegangnya karena saatnya belum sampai. Sebilangan besar orang ramai itu percaya kepada Yesus. Mereka berkata, Apabila Kristus datang, adakah dia akan melakukan lebih banyak mukjizat daripada orang ini? apabila bisikan orang ramai didengar oleh orang Farisi, mereka dan para ketua imam pun menyuruh beberapa orang pengawal bait suci menangkap Yesus. Namun demikian, Yesus berkata, Aku akan bersamamu sebentar sahaja. Selepas itu, aku akan pulang kepada Dia yang mengutusku. Kamu akan mencariku, tetapi tidak dapat menemuiku.
Di mana aku berada, kamu tidak dapat ikut. Orang Yahudi berkata sesama sendiri, Kemanakah dia hendak pergi sehingga kita tidak dapat menemuinya? Adakah dia hendak pergi kepada orang Yahudi yang tinggal di perantauan dalam kalangan orang Yunani untuk mengajar orang Yunani? Apakah maksud kata-katanya? Kamu akan mencariku, tetapi tidak dapat menemuiku. Dan di mana aku berada, kamu tidak dapat ikut. Pada hari terakhir perayaan itu, yaitu hari yang terutama, Yesus berdiri lalu berkata dengan suara lantang, Sesiapa yang dahaga, datanglah kepadaku untuk minum. Sebagaimana tersurat dalam kitab suci, sesiapa yang percaya kepadaku, dalam hatinya akan terpancar mata air yang memberi hidup. Yang dimaksudkan oleh Yesus ialah Roh Kudus yang akan diterima kelak oleh orang yang percaya kepadanya. Pada masa itu Roh Kudus belum dikurniakan karena Yesus belum dimuliakan. Sebilangan orang yang mendengar kata-kata Yesus berkata, Sudah tentu orang inilah nabi itu. ada pula yang berkata, Dialah Kristus yang diutus oleh Allah. sebaliknya ada yang berkata, Kristus yang diutus oleh Allah bukan dari Galilea. Menurut kitab suci, Kristus yang diutus Allah itu keturunan Raja Daud dan akan dilahirkan di kota Bethlehem, tempat asal Raja Daud. Demikianlah mereka berbala lalu berpihak-pihak kerana Yesus. Beberapa orang ingin menangkapnya, namun tiada siapapun memegangnya. Kemudian para pengawal bait suci datang kepada para ketua imam dan orang Farisi. Lalu mereka bertanya kepada para pengawal itu. Mengapakah kamu tidak membawa dia ke sini? Para pengawal itu menjawab, Belum pernah seseorang bercakap sepertinya. orang Farisi berkata, Adakah kamu disesatkan juga? Adakah mana-mana pemerintah atau orang Farisi percaya kepadanya? Tetapi hanya orang ramai ini tidak mengenal hukum Taurat. Terlaknatlah mereka ini. Nikodemus, seorang Farisi yang pernah pergi menemui Yesus berkata, Bukankah mengikut hukum Taurat, kita tidak boleh menghukum seseorang tanpa perbicaraan dan penyiasatan terlebih dahulu? mereka berkata, Adakah kamu juga berasal dari Galilea? Kajilah, dan kamu akan tahu tiada nabi yang datang dari Galilea. Selepas itu, semua orang pulang ke rumah. Yohanes bab 8. Akan tetapi, Yesus pergi ke Bukit Zaitun. Pada keesokan harinya, pagi-pagi lagi dia masuk ke bait suci. Semua orang di situ datang kepadanya. Dia duduk lalu mengajar mereka. Ahli Taurat dan orang Farisi membawa kepada Yesus seorang perempuan yang didapati berzina. Mereka membuat perempuan itu berdiri di hadapan semua orang di situ. Mereka berkata kepada Yesus, Guru, perempuan ini ditangkap ketika berzina. Dalam hukum Taurat, Musa memberikan perintah supaya perempuan demikian direjam sampai mati. Bagaimanakah pendapatmu? Mereka bertanya demikian untuk menduga Yesus supaya mempunyai alasan untuk menuduhnya. Tetapi Yesus tunduk menulis di tanah dengan jarinya. Mereka tetap mengulangi pertanyaan itu. Oleh yang demikian, Yesus meluruskan badannya lalu berkata kepada mereka, Sesiapa di antaramu yang tidak berdosa, hendaklah dia yang pertama merejam batu kepadanya. Kemudian Yesus tunduk menulis semula di tanah. Setelah mendengar kata-kata Yesus, seorang demi seorang, bermula dengan yang tertua, beredar dari situ. Akhirnya, hanya Yesus dan perempuan itu yang tinggal. Yesus meluruskan badannya lalu berkata kepada perempuan itu, Di manakah mereka? Tidak adakah orang yang mengutukmu? Perempuan itu menjawab, Tidak ada, Tuhan. Yesus berkata, Aku pun tidak menghukummu. Pergilah, jangan berbuat dosa lagi. Yesus berkata lagi kepada mereka, Akulah cahaya dunia. Orang yang mengikutku tidak akan berjalan dalam kegelapan, tetapi akan mempunyai cahaya hidup. Lalu orang Farisi yang hadir berkata kepada Yesus, Kamu memberikan kesaksian tentang dirimu sendiri. Kesaksianmu tidak sah. Yesus menjawab, Walaupun aku memberikan kesaksian tentang diriku sendiri, kesaksianku benar, karena aku tahu dari mana aku datang dan kemana aku pergi. Sedangkan kamu tidak tahu dari mana aku datang dan kemana aku pergi.
Kamu menghakimi orang mengikut ukuran manusia. Aku tidak menghakimi sesiapapun. Tetapi sekiranya aku menghakimi, penghakimanku adalah betul, karena aku tidak menghakimi sendirian. Bapa yang mengutusku menghakimi bersama-samaku. Ada tersurat dalam hukum Taurat kamu, kesaksian 2 orang adalah sah. Aku memberikan kesaksian tentang diriku. Bapa yang mengutusku juga memberikan kesaksian tentang diriku. Oleh itu, mereka bertanya, Di manakah bapamu itu? Yesus menjawab, Kamu tidak mengenalku atau Bapakku. Kalaulah kamu mengenalku, tentu kamu mengenal Bapakku juga. Yesus mengatakan segala ini di perbendaharaan ketika mengajar di bait suci. Tetapi tiada seorang pun menangkapnya, karena saatnya belum sampai. Yesus berkata lagi kepada mereka, Aku akan pergi dan kamu akan mencariku, tetapi kamu akan mati dalam dosamu. Kemana aku pergi, kamu tidak dapat ikut. Lalu orang Yahudi berkata, Adakah dia hendak membunuh diri? karena dia berkata, Kamu tidak boleh pergi ke tempat aku pergi. Yesus berkata, Kamu datang dari bawah, aku datang dari atas. Kamu berasal dari dunia, aku tidak berasal dari dunia. Itulah maka kukatakan kepadamu, kamu akan mati dalam dosamu. Memanglah kamu akan mati dalam dosamu jika kamu tidak percaya bahwa akulah dia yang kukatakan. Siapa kamu ini? tanya mereka. Yesus menjawab, Akulah dia yang telah kukatakan kepadamu dari mula lagi. Ada banyak lagi yang perlu kukatakan dan kuadili tentangmu. Tetapi dia yang mengutusku dapat dipercayai. Aku menyampaikan kepada dunia apa yang kudengar daripadanya. Mereka tidak paham bahwa selama ini Yesus bercakap tentang Bapa. Lalu Yesus berkata kepada mereka, Apabila kamu meninggikan anak manusia, barulah kamu tahu bahwa akulah dia yang kukatakan. Dan aku tidak pernah melakukan sesuatu menurut kehendakku. Aku hanya mengatakan apa yang diajarkan oleh Bapa. Dia yang mengutusku ada di sisiku. Dia tidak pernah membiarkan aku keseorangan, karena aku sentiasa melakukan apa yang diredainya. Setelah mendengar kata-kata Yesus, ramai orang percaya kepadanya. Yesus berkata kepada orang Yahudi yang percaya kepadanya, Kalau kamu mengikut ajaranku, kamu muridku yang sejati. Maka kamu akan mengenal kebenaran dan kebenaran akan membebaskanmu. Mereka berkata, Kami keturunan Abraham. Kami belum pernah diperhamba. Apakah maksud kata-katamu, kamu akan dibebaskan? Yesus berkata kepada mereka, Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesiapa yang melakukan dosa menjadi hamba kepada dosa. Seorang hamba tidak mempunyai kedudukan kekal dalam sebuah keluarga, tidak seperti seorang anak yang selama-lamanya anggota keluarga itu. Dengan demikian, jika anak membebaskanmu, kamu akan bebas sepenuhnya. Aku tahu kamu keturunan Abraham, tetapi kamu ingin membunuhku karena kata-kataku tidak mendapat tempat dalam dirimu. Aku menyampaikan apa yang dinyatakan oleh Bapakku. Demikian juga kamu melakukan apa yang disampaikan oleh bapamu. Mereka menjawab, Bapa kami Abraham. tetapi Yesus berkata, Sekiranya kamu benar-benar anak Abraham, tentu kamu lakukan apa yang telah dilakukan oleh Abraham. Aku hanya memberitahumu kebenaran yang kudengar daripada Allah, tetapi kamu hendak membunuhku. Ini bukanlah perlakuan Abraham. Kamu melakukan apa yang dilakukan oleh bapamu. Mereka menjawab, Kami bukan anak luar nikah. Bapa kami satu, yaitu Allah. Yesus berkata kepada mereka, Kalaulah benar Allah bapamu, tentu kamu mengasihiku, karena aku datang daripadanya, bukan dengan kehendakku sendiri, tetapi diutusnya. Mengapa kamu tidak mengerti kata-kataku? Karena kamu enggan mendengar kata-kataku. Bapamu iblis dan kamu anak-anaknya. Kamu lebih cenderung menurut kehendak bapamu. Dari mulanya lagi, iblis pembunuh. Dia tidak menyokong kebenaran, karena dalam dirinya tidak ada kebenaran. Apabila dia berdusta, dia bercakap dari sifat tabiinya sendiri, karena dia pendusta dan bapa segala dusta. Sebaliknya aku menyampaikan kebenaran, maka itulah kamu tidak mahu percaya kepadaku. Siapakah antaramu yang dapat membuktikan aku berdosa?
Jika aku berkata benar, mengapa kamu tidak mempercayaiku? Orang yang daripada Allah mendengar firman Allah. Kamu tidak mendengarnya, karena kamu bukan daripada Allah. Orang Yahudi berkata, Tidakkah benar kami katakan, kamu ini orang Samaria dan dirasuk roh iblis? Yesus menjawab, Aku tidak dirasuk roh iblis. Aku memuliakan Bapakku, tetapi kamu menghinaku. Aku tidak mencari kemuliaan untuk diriku, tetapi Dia yang mencarinya untukku, dan Dialah yang menghakimi. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesiapa yang menurut kataku tidak akan mati. orang Yahudi berkata kepadanya, Sekarang tahulah kami bahwa kamu dirasuk roh iblis. Abraham sudah mati, begitu juga nabi-nabi. Tetapi kamu berkata, sesiapa yang menurut kataku tidak akan mati. Adakah kamu lebih besar daripada bapa kami Abraham yang sudah mati? Nabi-nabi juga sudah mati. Kamu sangka kamu ini siapa? Yesus menjawab, Sekiranya aku memuliakan diriku, kemuliaan itu tidak bererti. Bapakku yang memuliakan aku. Kamu mengatakan, Dia itu Allah kami. Namun demikian, kamu tidak mengenalnya, tetapi aku mengenalnya. Sekiranya aku katakan aku tidak mengenalnya, jadilah aku pendusta sepertimu. Aku mengenalnya dan taat akan firman-Nya. Bapamu Abraham bersuka cita melihat hariku. Dia melihatnya dan bergembira. orang Yahudi berkata kepadanya, usiamu belum sampai 50 tahun. Bagaimana kamu mungkin berjumpa dengan Abraham? Yesus berkata kepada mereka, Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, apa yang kukatakan ini benar. Sebelum Abraham dilahirkan, aku sudah ada. Setelah itu, mereka memungut batu untuk merejam Yesus, tetapi Yesus menyembunyikan dirinya, lalu meninggalkan bait suci. Yohanes